you've been thinking it. Hai hai hai, hari ni Pak Cik sedih sangat. Rumah Pak Cik salji, salji turun dari pagi, tak boleh buat apa. Harry pun sedih, tak boleh keluar. Tak apalah, Pak Cik tunjukkan ke Ampua ya, salji. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow.